Kalau ada terus kepenahan nyaman saya. Iya, gila, gila. Anda patut-patut bahan dibuat lah. Oh shit, mana tu? Oh, anda sampai ke dalam kita ya. Aduh. Aduh. Time for the real thing. Enemy soldier incoming. War zone. Pilih. This. Pilih this. Alah, biasalah. Pilih. Alah, biasalah. Pilih. Bio. Pilih this. Ada mana sisi yo? Kontol senta, kontol senta. Control center. Mana? Mana? Bah. Control center. Control center. Control center. Yes, yes, yes. Yo, don't you? Tibet, Tibet. Drop, ada gate drop ah. Ada gate drop. Seorang masuk arah kamu dari yes, yes, terima guys. Lawa. Atas kamu. Mati dah. Ada lagi coming. Tiba tak? Just, yang aku ping. Atas sarang. Enemy UAV overhead. 25 remaining. Nicely done. Di bawah kita ni dek. Di bawah kita dek. Oh. Darahku. Enemy UAV overhead. Dah, dah. Mati dah. Ada di seorang. Seorang dia. Enggak. Bodoh. Wah. Ada lagi datang ah. Oh, ada si era. Oh, ramai tu. Main duit. Ah shit. Gila, tiga orang pula. The fuck. Oh yo. The fuck. Ya, satu tim. Lari. Pindah. Mungkin downkan satu orang ya tadi. Aku habiskan pulang sudah. Eh, lah. Mentiak, bomba. Mentiak. Dan sana, aduh, kenapa sana? Dua orang sana. Sekali pula. Kau lihat saya, dia masuk ni. Dia dapat dia, mesti ada pistol ni baru dapat lawan. Bakal boleh datang. Melilah dia. Go. Being tracked by enemy team, stay sharp. Dia just stop. Menyusahkan. Bounty target has been bombed. Kill him. Apa lagi ni? Kau ni dapat anu apa? Aduh aku bah. Mana berperang. Sorang. Aduh, mati turun. Lagi dapat tolong turun. Ramai aja. Sorang mati kawannya tu. Bawah dah. Ada. Bawah ada satu squad ah. Naik. Serius ah. Ada. Habis turun.
aku nunggu, aku nunggu. Dah? Wah gila ramai tu. Ramai. Mati. Sudah. Kami. Oh, kelihatan. Ramai tu sana. Turun, pecah turun, banyak pecah tu. Go. Lawak. Pada loda, pada loda. Tibek. Aku mau kau tibek. Kawannya lagi ada kawannya. Incoming. Gila tu incoming. Allah. Wah, ada gini. Dia ada pistol. Nak seorang nyanyi tu. Mencari pistol dia lah. Dah aku tibek aku kajis. Ah, rugi. Tapi ada orang bukit, ada orang warung bukit, Ini satu. Hostile maneuver. Ada. Banyak ni sini ni yo. Landing. Landing. Oh dah. Tibet lagi. Tibet tu. Masuk ke tibet tu. Oh ho. Ada orang di atas rumah. Paleli landir. Landir. Ini. Gila ramai tu. Not yet. Oh yeah. Ala. Gila liar. Belakang tempat ten lahang wall. Yes, ten lahang wall. Sudah. Liar lagi tu. Radar. Ya, dia pistol dia. Ale. Setting waypoint. Aduh. Dan banyak barang sana untuk penuh. Pakai mode warfare pun lebih sekum dia. Gila mana tu? Dia di belakang ah. Turun. Aduh, mati tu. Dapat. Dalam pun ada. Ada prison. Mau oh, mati. Ramai oh sini. Budok ke dia? Apa lagi lawan tu? Ada tiga kak. Aku siap-siap macam mana? Incoming. Aduh. Sniper lagi. Doktor ni. Ya. Kau pakai apa? Banyak lah. Aku bagi hak. Di atas ada. Ambil tak. Ganti dia. AR. Bagi PR. Atu AR bah. The fuck. Ada drop orang kamu. Ada drop orang kamu. Bah. Tidak ada ya. Nih di atas ah. Wah, aku tu. Biar dia. Ada. Ah, ada. Lawak. Ah, nyusahkan. The bounty tu ya. Sekejap. Ada. Tu, ada bukit. Sakit juga. Ke mana? Ni, depan lah. Habis. Wah. Ada. Bounty. Yang tadi juga. Durang juga. Mari. Oda, understand tu. Teruskan. Ada lagi tu, Rep. Ambil, habiskan. Pacah tu. Lawan. Masuk. Sebelum saya sampai. Laju.
Laju ni tu, laju. Gas, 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 gas. Aku rela mati tu ni tu. Malah, man. Aku rela mati tu. Walaupun kena ampir. Rela aku mati tu. Haa. Itu dedication namanya, Jis. Dedication. It's called arts. Apa? Oh? Mana tu? Dari mana? Dari mana? Dari mana? Dari mana? Ada bunyi batuk? Ada bunyi batuk? Aku tu, aku. Yo, tinggi pingnya. Atas. Anak kamu punya danger zone. Wanted level, wanted level. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Enemy UAV overhead. Ada. Ada orang. Detas, atas. Ada ni. Ada bilik, ada bilik, ada tangga. Lah, wow. Aduh, kalau ada dia. Quiet now, you're fine. Jaga Jis, ada window, window, window. Ada. Coming, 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 coming. Oh. Ada seorang. Ada. Ada. Saya Jis kedal, saya Jis kedal. Ada window, ada window. Hahaha. Bawa, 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 let's go, let's go. Serius lah, serius. Gas is inbound. Bawah dia mana tu, Jis? Ni ha. Enemy UAV overhead. Shotgun shells here. Enemy UAV overhead. Di atas ni, diorang. Ada depan lah. Oh. Ada kudang. Ada bawah. Oh, dah ada. Ada. Kena combo. Come on guys, come on guys. Gila ju. Go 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 go. Di ano? Okay, ingat dah. Tun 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 tun. Aduh. Dah dapat. Dari tempat turun. Manto. Kill kill kill. Delo delo. Manto. Kira manto. Ada tangki aing. Tangki aing ada tu, tangki aing. Tangki aing tu mang mang. Ah gila. Kaya drone. Pun cari. Ah. Allah. Lauren, Lauren, aduh. Selalu, selalu. Selalu basah. Kena sambut, yo.